Okay guys, so hari ni Abang Gah dapat delivery daripada orang mana? Okay, Sat. Oi, ha tu. Nampak tak? Nampak tak? JGR machine. Okay. So, apa dia ada ni, mari kita buka. Okay. Nombor ya, muntin pun. Amboi ya. Ni gunting ke apa ni? Soh lah eh. Koyak. Alright. Oh, tu dia guys. Oh, alright. Okay, so Abang Gah dapat cam, racing camshaft. Okay, untuk LC135 dan juga Y15. Okay, 57mm untuk spek. 57mm sampai 60mm. So yang ni GGR1 lah. Okay, packaging dia pun best, premium. Okay, so kita tengok kat sini. Dia kata increase horsepower, made by chill cast iron, harden harness 550V, higher cam lift for pickup and top speed, CNC process, RNG technology for highway and drag bike. Okay, spec 57 lah ni. Alright, so kita buka tengok. Kau nak buka kan, nak tengok ni tu, tensioner tu. Tensioner. Okay, kita biar dulu, kita tengok tensioner dia pula. Okay, tensioner dia Yamaha LC135, Y15 pun sama kot rasanya. Okay, tensioner dia, screw dia tu, dia nalar tu ayah guys. Nalar tu ayah. Okay, tu nampak. Oh, ada tulis GGR apa semua. Ha, yang ni alloy kot. So, okay. Wah, nice. Okay, besar elok guys. Okay, so mungkin kita boleh test lah lepas ni. Okay, pasal apa? Mungkin tanya pasal apa lepas buat skru rusak. Okay, kalau hampa biasa tengok tensioner yang jenama lain, skru tu kecil. Lepas tu dia buah plastik depan tu. So, kadang-kadang ada plastik pecah. So, yang GGR ni punya memang mereka dah fikir kot kan? Nah, tapi dia punya kesesuaian dia tu Abang Gah tak wani kata lagi lah. Okay, right, so kita tengok, kita letak ni dulu. Okay, cam dia. Okay, cam dia kita tengok. Okay, R41. Nah, tu nampak dia tu R41. So ni makna kata cam nombor 1 lah. So nak tahu berat dia apa semua, yang ni Abang Gah pun tak ada timbang. Tapi nak dia lightweight ke tak lightweight, kita kena tengok kat sini tebal nipis. Okey, saat Abang Gah pergi tengok saat satu cam, dia sama nipis ke ataupun dia macam standard. Okey, saat jangan kat, jangan kat biar benda ni. Okey, saat tunggu saat. So yang ni cam standard. So kita tengok dia punya tebal dia. Tebal dia sama tak kita tengok. Okay, tebal dia tengok. Oh, so tebal dia, dia kecil sikit lah. Okay, saat yang ni cam standard. Okay, tapi hampa boleh tengok lah dia punya bukit kat sini. Bukit dia tu hampa boleh tengok lah. Okay, buat ni gemuk elok ni. Okay, saat Abang Gah ambil satu lagi cam nak try tengok. Okay, so sorry Abang Gah tak boleh tunjuk jenama cam ni sebab apa. Sekejap hampa kata kita compare tak fair. Nah, so kita nak tengok-tengok macam ni je. Okay, masalah kat gunting ni.
Baik. Okay, kita nak tengok dia punya bukit lah. Amboi. Tak seperti ni tu. Okay, kita tengok dia punya bukit. Okay, kita tengok dia punya bukit. So, kalau kita tengok dari segi mata kasar, kalau hampa tengok pun, dia punya bukit tu, belah ni dia macam gemuk sikit lah. Yang ni dia kurus sikit. Okay. Kan, nampak dia gemuk kurus kan, tak? Alright, so saat kita boleh cuba sukat lah sebenarnya. Okay. Sini 31. Okay, so tengok macam kod ni, dia punya ni lebih kurang dalam 30, tak sampai 31 lah. So yang GGR punya ni lebih kurang lah, lebih kurang dia dekat-dekat 31, lebih kurang tu. Tapi kalau kita tengok dari segi ni, dia nampak ni lah. Okay, lagi satu, yang ni lightweight lah, dia kurus sikit. Yang ni dia gemuk sikit. Tapi dari segi berat, yang ni dia berat sikit. Tapi tak tahulah, benda ni kita kena try baru kita boleh tahu kan. Kadang-kadang ringan pun bila tentu power keluar, berat pun power boleh lebih lagi. So hampa tunggulah next video. Abang Gar akan pasang dekat salah satu motor. Kita tengok power bank dia nak keluar macam mana. Okay. Harga. Okay. Harga dia best. Harga cam ni lebih kurang dalam 100 saja. Okay. Tak sampai 100 lebih. Okay. Hampa tunggu next video. InsyaAllah Abang Gar akan cuba pasang dalam minggu ni juga. Kat motor standard, kita tengok apa jadi. Sebab sebelum ni kita pasang, dia naik, macam contoh mesin yang bangga tu, spek cam dengan ECU dengan exhaust standard dalam 16 hujung dengan 17 awal lah. So kita tengok apa nak jadi. Okay. Okay, tensioner dia pun murah. Tensioner dia pun harga menarik. Okay, harga lebih kurang dalam belah-belah ringgit sahaja. Okay, tunggulah. InsyaAllah nanti ada rezeki, Abang Gar akan order barang ni buat masuk dekat Power Tune Lab. Alright, so guys, thank you. Jangan lupa subscribe, jangan lupa share video ni. Jangan lupa tekan butang loceng. Okay, Assalamualaikum.